Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, insyaAllah pada hari ini kita akan go on dan salam. What's up daripada saya, Cikgu Syarin. So, hari ini Cikgu akan ajar awak berkenaan dengan trik dan tips. Macam mana nak jawab trigo, especially yang melibatkan proving lah. Hai kepada semua. InsyaAllah kita buat trigo proving. Macam before ni pun cikgu dah ada tunjukkan macam mana nak buat proving untuk trigo. So hari ni kita cuba lagi. Sebab ramai yang tak dapat masuk semalam. So cikgu pun handphone ni tiba-tiba mampus. So memang mampus lah cerita dia. Alhamdulillah. Okay, so kita hari ni nak buat proving lagi. Sebab proving ni as long insyaAllah kalau dapat lah jawapan macam mana nak buat, insyaAllah boleh buat. Alright. Okay, jom kita mulakan. Bismillah. Sekejap kat ni. Yes. Silakan. Bismillah. Okay, nampak eh? Okay, nampak? Muka cikgu. Okay. Okay, first. Sebelum nak start, kita cikgu nak tunjukkan ada tiga benda awak kena tahu pasal proving ni. So, ini adalah subtopik yang keempat dalam trigo, iaitu proving. Proving trigonometries, identities and basic identities. Okay. Ini adalah subtopik yang keempat. Okay, contoh. Okay, ada tiga benda yang kena tahu. First thing, perkara pertama, sentiasa benda ni, iaitu awak kena tahu dia punya basic. Basic. Okay, basic ni natang apa cikgu? Okay, basic ni natang dia adalah sin theta. Okay, cos theta dengan tan theta. Tiga benda ni kena tahu. Okay, ini. Benda ni memang sama. Kalau awak buat proving ke, awak buat solve the equation ke, semua sama dekat sini. Tiga benda ni. Satu, basic kena tahu. Maksudnya, awak kena tukar semua benda kepada basic. Yang kedua, benda formula ni selalu guna. Iaitu, cos square theta tambah sin square theta sama dengan satu. Selalu digunakan. So, kadang-kadang dia boleh tukar. Dia tukarlah macam cos square theta sama dengan 1 tolak sin square theta. Sama je. It's the same thing lah. It's the same thing. Dan last kali, yang ketiga, formula lah. Formula, okay, formula ni bila nak guna? Formula ni bila jumpa benda yang pelik-pelik. Yang tiba-tiba ada. Cikgu, perlu ke hafal formula ni? Tak perlu. Tak perlu hafal formula. Double angle, half angle. Kalau cos A tambah B jadi cos A, cos B tolak sin A, sin B. Yang tu tak payah, tak perlu hafal. Kita bukan nak jadi saintis. Kita nak jadi melainkan awak nak jadi saintis, awak hafal lah. Kalau tak nak jadi yang saintis, tak perlulah. So, tiga benda ni is very important lah. Okay, so daripada tiga benda ni, awak bolehlah buat. Bolehlah buat dia punya, orang kata apa? Cara dia. Okay, kita tengok soalan pertama. Soalan pertama eh. Soalan pertama. Okay, dia bagi ni. Cot square theta 1 tolak cos square theta, okay, sama dengan cos square theta. Ini macam senang sangat je. Nah, ni. Okay, ni. Okay, tengok lu kiri dan kanan. Kiri dan kanan. Tengok lu kiri dan kanan. Okay, kita nak jadikan belah kiri sama macam belah kanan. Tetapi belah kanan ni dia ada cos sahaja, cos square theta saja. So maksudnya tak ada pun tan ke, tak ada pun sin, tak ada. So perkara pertama ni cikgu cakap tukar kepada basic. So cot theta ni kena tukar jadi 1 over tan square theta. Tukar. Alright. 1 over tan square theta. So jadi 1 tolak cos square theta ni yang mana? Tak tahu lagi. Okey, tulis tu. Ragu-ragu. Biar lu. Cos square theta. Okay. Lepas tu tan ni, jawapan dia adalah cos square theta. Tak ada tan langsung. So tan ni kena tukar.
Tan juga, kita tahu formula tan juga adalah sin theta over cos theta. Tetapi ini adalah 1 over tan square theta. Dia jejak kasih pula dalam ni. 1 over tan square theta. So ini akan terbalik lah. Cos square theta over sin square theta. So the first basic adalah tukar kepada basic. The first trick. Dan benda ni ramai gila tak tahu. Sebenarnya trigo ni awak kena tukar pada basic je. Itu dia punya keyword dia. Basic tu yang mana? Sin, cos, tan. Ini. Inilah basic dia. So satu tolak cos square theta apa? Ha ni. Tada. Dia mesti guna dua benda ni. Satu basic dengan ni. Dia kebiasaannya lah. Kebiasaannya. So ini adalah sin square theta. Ha, boleh lah. Kosong. Kosong pula. Boleh potong. Boleh potong. Dapatlah jawapan. Cos square theta. Ha, kan sama. Pam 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 pam. Ha. So, cikgu ulang balik, selalu cikgu ulang. Trigo ni, dan ini memang kali pertama in my lifetime cikgu mengajar. This is the moment cikgu expose dekat awak macam mana nak jawab trigo proving. Inilah cara dia. Ha, memang trick ni memang mahal lah, senang cerita. Cikgu akan ajar dekat seminar je biasanya. Ha, seminar ataupun kelas eksklusif cikgu lah. Tapi disebabkan ramai yang request, cikgu buatlah dekat sini. Okay. Pertama, tukar kepada basic. Yang kedua, tukar kepada, Ikhmal Isyam. Tukar kepada cos square theta tambah sin square theta. Kita akan dua, kita akan guna dua benda ni, banyakkan. Ni dengan ni, kebanyakkan, confirm. Alright, kita pergi soalan yang kedua. Okay, soalan kedua, padam ni. Okay, soalan kedua. Okay. Cikgu tak nak padam yang belah sana, nanti terganggu. So daripada terganggu, so itulah trik dia, tiga trik tu. Memang trik tiga ni je. Janganlah buat benda pelik-pelik. Jangan buat benda pelik-pelik, okay? Nombor dua, dia bagi tan square theta. Okay, tolak sin square theta. Okay, sama dengan, oh ni macam ni, sin 4 theta sec 2 theta. Okey. Macam cikgu cakap before ni, perkara pertama is always dan sentiasa, sentiasa tukar kepada basic. Sentiasa. Nak ambil kiri ke kanan cikgu? Buat semua. Jangan ambil kiri kanan, biar lo. Lantak pi. So tukar, yang ni tan square. Tan square pin, jadi apa? Dalam kes ni tak ada pun. Tak ada, okay, tan square ni tak apa. Tulis dulu tan square. Kita pun tak pasti kan. So tan square theta. Okay, ni basic. Ini pun basic. Sin square theta. Okay, ini pun basic. Sin 4 kuasa 4 theta. Ini adalah 1 per cos square theta. Haa ni. Okay, so kita nak jadikan belah kiri sama macam belah kanan. Tetapi belah kanan, kita tak ada tan. Tan square theta kena tukar. Tukar. So, ini awak punya benchmark ni. Ha, ni benchmark awak. Nak tukar sampai dapat macam ni. Okay, so cikgu ambil lah left hand side. Iaitu belah kiri ni. Okay, left hand side cikgu. Macam mana nak tahu belah kanan belah kiri senang nak solve? Mana yang menyenangkan awak? Ha. Mana yang menyenangkan? So cikgu prefer awak tukar semua basic tu. Basic tu maksudnya tan, sin, cos. Tapi dalam kes ni, cikgu ambil belah kiri. Cikgu nak samakan belah kanan. So tan cikgu ni kena tukar jadi yang basic. Apa formula tan? Formula tan adalah sin square theta over cos square theta. Minus sin square theta. Okay. So tan adalah sin over cos lah. Okay, daripada sini. So kena make sure awak punya jawapan sampai akhir macam ni. Itulah reason dia tukar basic. Okay, so ini over 1. So maksudnya ni kena darab dengan cos square. Ini kena darab dengan cos square. Supaya samalah dia punya penyebut dia, denominator. So sin square theta tolak sin square theta cos theta.
cos square theta over cos square theta. Lepas tu nak buat apa ni? Kena factorize sin square theta 1 tolak cos square theta over cos square theta. So sin square theta 1 tolak cos theta ni, tada. Tada, lepas dah tukar basic mesti ada nombor 2 benda tu. Ni, nombor 2 benda ni. Lepas tukar basic ada nombor 2 benda ni. Iaitu 1 tolak cos square theta, 1 tolak cos square theta bersamaan dengan sin square theta over cos square theta. So dapatlah nanti sin ni jadi sin 4 theta kurungan 1 per cos square theta. Ni. Kan dah sama. Tada. Tapi jangan tinggalkan macam ni. Tukar sampai habis. So jawapan dia sin 4 theta sec cos 2 theta. Gitu. Faham? Nak lagi? Nak lagi? Cikgu akan guna ni je. Cikgu guna ni. Ni je. Dia punya urutan tukar basic. Guna ni formula. Itu je. Tiga je. Only these three and you can solve you punya proving. Cikgu guarantee. Melainkan awak salah kira ke. Salah ni ke. Right. Okay. Boleh? Next. So, ini proving. Proving ni memang tiga benda ni je. Basic. Yang benda ni, yang ini common use, commonly use, memang sangat-sangat selalu digunakan. Lagi cikgu, cantik.